Ketua Menteri Sabah Haji G. Noor akan menjalani kuarantin kendiri selama 2 minggu bermula hari ini. Setiausaha Kerajaan Negeri Safar Untong berkata, ia sebagai langkah berjaga-jaga setelah beliau terdedah dengan individu yang didapati positif COVID-19. Safar berkata sekiranya mesyuarat perlu diadakan, ia akan dibuat melalui persidangan video. Kota Kinabalu merupakan antara 8 daerah di Sabah yang dikategorikan sebagai zon merah. Daerah lain iaitu Papar, Tuaran, Tawau, Lahad Datu, Sempurna, Sandakan dan Kunak. Sejak 1 Oktober, jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia mencatatkan 3 angka berturut-turut dan angka tersebut mencemaskan rakyat apabila terdapat banyak kluster baru dikesan. Malah di Sabah juga mencatatkan angka kes COVID-19 yang tinggi sejak akhir-akhir ini.